dalam juzuk yang ke-27. Juzuk yang ke-27 surah Al-Qamar. Okay, surah Al-Qamar, surah baru yang kita masuk pada hari ini insya-Allah. Sebagai mukaddimahnya, sebelum kita pergi lebih jauh, Al-Qamar yakni bulan. Jadi kita tahu walaupun kita rasa kita bukanlah orang bulan, bukan duduk di bulan. Muka surat berapa, Tapi bila Ustaz? kita duduk Muka surat. juzuk 27. Muka surat 27. Juzuk 27 surah Al-Qamar. Jumpa Muka surat 528. 528. Okey, jumpa. Jumpa Terima kasih. Jumpa. Okey, baik, 528. Okey. Okey. Kita sambung surah Al-Qamar. Al-Qamar yakni bulan. Walaupun kita sebut tadi kita bukan tinggal di bulan, tinggal di bumi, tetapi banyak perkara dalam kehidupan kita yang kita memanfaatkan di sebalik makhluk Allah yang nama bulan ini. Contohnya, ni esok kita nak masuk bulan Ramadan insya-Allah, kan? Dan kita kata bahawa perhitungan berkaitan dengan tarikh-tarikh ini berdasarkan juga kalender yang berasaskan bulan tadi, kan? Kita baca dalam suratul Kahfi. Dalam suratul Kahfi Allah Taala cerita tentang bagaimana mereka yakni pemuda Ashabul Kahfi itu tinggal tidur di dalam gua selama 300 tahun dan ditambah dengan 9. Dia tak sebut direct 309 tapi 300 dan ditambah 9. Kerana di sana ada hikmah yang kita sebut hari itu, kerana kalaulah dihitung dari sudut kalender yang berdasarkan bumi mengelilingi matahari, maka mereka tidur selama 300 tahun. Tetapi kalau dilihat kepada kalender yang berasaskan bulan mengelilingi bumi, maka mereka tidur selama 309 tahun. Jadi kalender yang berasaskan bulan yakni kalender Hijri yang kita manfaatkan sampai ke hari ini, termasuklah perubahan bulan-bulan dalam bulan Hijrah ataupun bulan Islam yang kita panggil sebahagiannya. Jadi kita akan masuk bulan Ramadan, daripada Sya'ban dan melangkah Ramadan juga memanfaatkan makhluk Allah yang namanya bulan ini. Jadi tuan-tuan, ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita nak teruskan perbincangan kita. Perbincangan kita berkaitan dengan surah Al-Qamar ini. Jadi mari kita tengok sedikit mukaddimah berkaitan dengan surah Al-Qamar. Surah Al-Qamar surah yang ke-54 dari sudut susunan dalam Al-Quran Al-Karim. Surah yang ke-54 dan dia dikenali sebagai surah Makkiyah. Yakni surah yang diturunkan di Makkah ataupun sebelum hijrah. Walau bagaimanapun kita lihat sebahagian pandangan mengatakan daripada 55 ayat surah Al-Qamar ini, pada ayat yang ke-44 hingga 46 dikaitkan ianya termasuk dalam ayat Madaniyah, yakni diturunkan selepas hijrah. Wallahu a'lam. Jadi kalau kita tengok ayat 44 hingga ayat 46 itu disebut am yaqulu nahnu jami'un muntasir. Dan juga sampailah kepada wa amar ayat 46 itu. So dikatakan itu satu pandangan yang mengatakan bahawa ia termasuk 3 ayat itu dalam kategori ayat Madaniyah. Okey. Kemudiannya disebut bahawa turunnya surah ini selepas diturunkan surah At-Tariq. Okey. Ibu ayah sekalian jangan lupa susunan dalam Al-Quran yang kita duk pegang pada hari ini mushaf itu bukanlah mengikut tarikh diturunkan. Tapi dia ada penyusunan yang lain berdasarkan Nabi baca dalam solat dan sebagainya lah. Tapi dari sudut susunan penurunan dikatakan bahawa surah Al-Qamar ini diturunkan selepas turunnya surah At-Tariq. Okey. Ada beberapa perkaitan di antara surah Al-Qamar ini dengan surah sebelumnya. Surah sebelumnya yang saya maksudkan ialah dari sudut susunan Quran. Okey, surah Al-Qamar, sebelum surah Al-Qamar ini surah An-Najm. Cuma sebab kita ni baca daripada belakang, jadi tak sampai lagi surah An-Najm. Okey. Ada beberapa hubung kait di antara surah An-Najm dan juga surah Al-Qamar ini. Antaranya ialah antara persamaan tema ataupun masalah yang diperkatakan di akhir surah An-Najm dengan permulaan surah Al-Qamar, kerana di sana disebutkan tentang
azifatil azifah. Sedangkan di sini disebut tentang iqtarabatis sa'ah. So kita akan tengok ada perkaitannya nanti. Okey. Kemudiannya, di antara surah An-Najmu dengan surah Al-Qamar terdapat susunan ayatnya yang sama-sama cantik dan indah. Iaitu di sini setiap ayat diakhiri dengan huruf ra yang dimatikan, yang disukunkan sewaktu diwakafkan. Dan di sana dengan huruf alif murajji' yang dimatkan membunyikannya. Jadi kalau kita perhatikan rima akhir lah, kalau kita belajar sastra dulu pantun, dia ada rima akhirnya. Masya Allah, cantiknya kita kata surah Al-Qamar ini, kalau kita perhatikan macam pantun yang kita buat, pantun ataupun benda-benda yang berkaitan dengan kesusastraan, rima akhir ni penting. Kan? Dia tak boleh main taram gitu je, tak boleh. Pantun tak jadi kalau rima akhir ni tak jadi AB ataupun AAA semua contohnya kan. Begitu juga kalau seni kata lagu, syair, rima akhir ini mencantikkan, kita kata, seni dalam kesusastraan itu. Jadi kita tengok dalam Al-Quran, Masya Allah, surah Al-Qamar ini ra belakangnya yang boleh kita lihat. Surah ini nampaknya menjadi penerang kepada surah sebelumnya, di mana yakni surah An-Najmu, di mana ia menerangkan tentang hal ehwal umat-umat yang mendustakan para rasul, sedangkan mereka itu dibinasakan sudah pun tersebut dalam surah An-Najmu, surah terdahulu. So ini sedikit sebanyak berkaitan dengan surah An-Najmu dan dikaitkan dengan surah Al-Qamar yang kita baca ataupun kita fokuskan pada hari ini. Okey. Kita tengok sikit lagi ibu ayah sekalian. Disebut dalam sebuah hadis. Okey. Dalam sebuah hadis Abu Waqid Al-Laythi bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah membacakan surah Qaf dan juga iqtarabatis sa'ah, yakni surah Al-Qamar ini dalam salat Aidul Adha dan juga salat Aidul Fitri. Ni nanti kita kata tahun ni alhamdulillah agak-agaknya sebagaimana diumumkan insya-Allah boleh sembahyang raya di masjid. Kalau tahun lepas tuan-tuan pakat sembahyang raya di rumah kan. Jadi ayah-ayah kalaulah mana tahu kan, tak naklah kita harap boleh pakat datang masjid surau lah. Kalaulah tiba-tiba ada disebabkan SOP dan sebagainya, terpaksa solat di rumah. Kalau rajin boleh bacalah. Tapi panjanglah sikit solat rayanya. Baca surah Qaf dan juga surah Al-Qamar ini. Ini yang pernah diceritakan oleh sahabat bagaimana surah-surah yang dibaca oleh Nabi SAW dalam solat Aidul Adha dan juga solat Aidul Fitri. Kedua surah ini juga dibaca oleh baginda dalam beberapa pertemuan-pertemuan besar. Jadi kenapa? Kerana kedua-dua surah ini, surah Al-Qamar dan juga surah Qaf ini, kalau kita lihat, ia mengandungi penyebutan tentang janji, ancaman, permulaan penciptaan dan juga pengulangannya, tauhid, serta penetapan tentang adanya kenabian dan juga tujuan-tujuan besar lainnya. Okey, ibu ayah sekalian, jangan lupa bila saya sebut surah ini ialah surah Makkiyah, maka ia tidak lari berbicara tentang akidah. Kita akan jumpa tentang ketuhanan, nilai bertuhankan Allah, kan, mengabdikan diri pada Allah. Di sana kita akan jumpa intipati berkaitan dengan keimanan kepada Rasul. Kita akan berjumpa dengan intipati tentang beriman pada kitab. Dan antara benda yang selalu kita jumpa dalam surah Makkiyah ialah tentang hari kebangkitan ataupun hari kiamat. So ini standard yang ada dalam surah Makkiyah yang kebiasaannya kita jumpa. Okey. Mari kita tengok ibu ayah sekalian berkaitan dengan ayat-ayat ini. Okey. Kita tengok 5 ayat awal daripada surah Al-Qamar ini. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtarabatis sa'atu wanshaqqal qamar. Wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Kadzabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir. Wa laqad ja'ahum minal anba'i ma fihi muzdajir. Hikmatun balighah fama tughnin nuzur. Kita tengok dulu 5 ayat awal daripada surah Al-Qamar ini. Okey. Allah Subhanahu wa taala berfirman, telah tersangat dekat datangnya saat kiamat itu dan bulan pun telah terbelah.
seandainya mereka itu, yakni kaum musyrikin, melihat sesuatu mukjizat, mereka berpaling seraya mengatakan ini sihir yang terus menerus. Dan mereka mendustakan Rasul serta mengikuti hawa nafsu mereka, sedangkan tiap-tiap urusan telah pun ditetapkan. Dan sesungguhnya telah sampai kepada mereka sebahagian berita-berita yang terdapat di dalamnya tegahan, yakni tegahan daripada melakukan kekufuran. Itulah suatu hikmah yang sempurna, maka peringatan-peringatan itu tidak berguna lagi bagi mereka. Okey. Ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apa yang boleh kita perhatikan di awal surah ini? Allah Taala bagi tahu betapa semakin dekatnya hari kiamat, kekosongan dan juga berakhirnya dunia. Sebagaimana kalau kita perhatikan dalam surah-surah yang lain, contohnya dalam surah An-Nahl ayat yang pertama, Allah Taala sebut ata amrullahi fala tasta'jilu, kan? Telah pasti datangnya ketetapan Allah, maka janganlah kamu minta agar ia disegerakan. Juga berkaitan dengan hari kiamat. Begitu juga dalam surah Al-Anbiya ayat yang pertama, Allah Taala berfirman bismillahirrahmanirrahim, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Telah dekat pada manusia hari hisab segala amal mereka, sedang mereka berada dalam kelalaian lagi berpaling. Jadi kalau kita tengok ini berkaitan ayat-ayat Quranul Karim, dan kita temui pelbagai hadis yang menyebut tentang ataupun gambaran betapa dekatnya dengan hari kiamat. Ibu ayah sekalian bayangkan, Nabi SAW menceritakan dekatnya kiamat ini dalam keadaan masa itu zaman Nabi. Zaman Nabi pun Nabi kata dekat, zaman kita lagi dekat. Lagi dekat. Okey, kita tengok beberapa hadis. Beberapa hadis yang menceritakan betapa kiamat ini sebenarnya sangat dekat. Contoh, dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, yang mana hadis ini daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Dia berkata, kami pernah duduk bersama dengan Nabi SAW, sedangkan matahari berada di bahagian barat setelah asar. Jadi waktu tu dah nak asar dah. Ada asar dah, setelah asar, kan? Matahari dah cenderung ke barat. Maka Nabi SAW pernah bersabda, ma a'marukum fi a'mari man mada illa kama baqiya minan nahari fi ma mada. Nabi kata apa? Umur kamu dibandingkan dengan umur orang-orang terdahulu seperti yang terbaki daripada siang yang telah berlalu ini. Jadi kita nak kata dekat sangat kan dengan hari kiamat ini, nak kata umur kita ini seperti mana Nabi masa tu dah lepas asar dah, dekat nak maghrib dah. Dia lepas asar nak ke maghrib. Jadi baki tu nak dibandingkan dengan umat dulu dalam konteks, kita kata dalam konteks masa mereka yang kita kata daripada subuh sampai ke lepas asar tu. Jadi bandingan dia begitu. Dalam sebuah hadis yang lain daripada Sahl bin Sa'ad, dia bercerita, aku pernah mendengar Nabi SAW bersabda, bu'istu ana was-sa'atu hakadha, jarak antara diutusnya aku dengan hari kiamat seperti ini. Nabi masa itu mengisyaratkan, menunjukkan jari telunjuk dan juga jari tengah dia. Jadi Nabi kata apa? Nak katanya Nabi diutuskan, jadi tempoh Nabi, jarak Nabi diutuskan pada ketika itu nak sampai pada hari kiamat, Nabi kata seperti dua jari ini. Nabi tunjuk seperti ini. Nabi tunjuk jari telunjuk dan juga jari tengahnya. Jadi nak kata dekat sangat. Itu Nabi kata masa zaman Nabi SAW. Jadi kalau kita tengok hadis yang hampir sama, riwayat daripada Imam Ahmad, daripada Wahab bin Sawa'i, Nabi SAW pernah bersabda, bu'istu ana was-sa'atu kahadhihi min hadhihi in kadat latasbiquni. Jarak antara diutusnya aku dengan hari kiamat seperti ini dari ini, hampir saja ia mendahuliku. Jadi pada ketika itu Al-A'mash menggabungkan antara jari tunjuk dengan jari tengahnya, menggabungkan. Dan nak ceritanya dekat sangat. Nabi bagi gambaran kepada sahabat. Jadi bila zaman kita lagi-lagilah akan gambarannya tersangat dekat dengan hari kiamat. Bila? Wallahu a'lam, hanya Allah Taala yang tahu. Okey. Awal surah ini Allah Taala sebut tentang apa? Dekatnya hari kiamat. Kemudian Allah Taala sebut apa? Wan syaqqal qamar. Wan syaqqal qamar, dan bulan telah terbelah.
Okey, apa cerita bulan terbelah? Disebut bahawa peristiwa ini pernah berlaku pada zaman Nabi SAW. InsyaAllah pernah berlaku pada zaman Nabi SAW sebagaimana yang disebut dalam beberapa hadis mutawatir dengan sanad-sanad yang sahih. Dalam hadis sebut, contohnya kita tengok Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu pernah sebut khamsun qad madayna ar-rumu wad-dukhanu wal-lizamu wal-batshatu wal-qamar. 5 perkara yang telah terjadi. 5 perkara yang telah terjadi. Iaitu 5 perkara ini yang kita kata besar peristiwa ini. Antaranya adalah kekalahan Rom kepada Persia. Yang keduanya tentang kabus ataupun asap. Ad-dukhan. Okey, sebab itu ibu ayah sekalian, berkaitan dengan ad-dukhan, penafsiran di sebalik kisah surah ad-dukhan itu, asap tu, kita akan temui 2 perbezaan pandangan dua pandangan antara Abdullah bin Abbas dan juga Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Jadi ada yang melihat bahawa ad-dukhan ini, asap tadi ialah tanda kiamat yang akan berlaku. Nah, maksudnya pada zaman Nabi turunnya cerita ad-dukhan ni, jadi dukhan tu dilihat akan berlaku. Yang kedua, pandangan yang kedua mengatakan ad-dukhan itu ialah benda yang telah berlaku. Apa tu benda telah berlaku? Cerita tentang bumi yang keluarkan asap. Peristiwa ini berlaku pada zaman Nabi SAW di Mekah lagi. Sebab itu, ibu ayah sekalian, kalaulah kita buka surah Al-Qalam, ayat yang ke-17, silap saya, yang kita pernah bincang dulu, inna balawnahum kama balawna ashabal jannah. Allah Ta'ala pernah turunkan bala bencana sebagaimana Allah Ta'ala pernah turunkan bala bencana kepada penduduk kebun, pemilik kebun. Jadi dikaitkan bala yang disebutkan inna balawna itu, iaitu peristiwa zaman Nabi di Mekah. Allah Ta'ala pernah turunkan bala bencana kepada musyrikin Mekah, kemarau yang dahsyat. Dahsyatnya kemarau itu sampai berdebu berasap ke udara. So ada yang kaitkan dukhan itu dengan peristiwa itu. Okey. Lepas tu dia kata telah berlaku. Okey. Apa lagi telah berlaku? Cerita tentang tawanan dan kekalahan orang kafir pada perang Badar, dan juga disebut wal qamar, yakni cerita terbelahnya bulan. Cerita terbelahnya bulan. Okey. Kita tengok sikit ibu ayah sekalian. Ada beberapa hadis berkaitan dengan peristiwa terbelahnya bulan. Okey, contoh kita ambil satu cerita daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Diceritakan bahawa penduduk Mekah pernah minta pada Nabi SAW mengenai suatu tanda kekuasaan Allah. Maka terbelahnya bulan di Makkah yang terjadi 2 kali. Kemudian Nabi SAW membaca iqtarabatis sa'atu wansyaqqal qamar, telah dekat datangnya saat itu, yakni kiamat, dan telah terbelahnya bulan. Ada lagi riwayat yang lain. Saya nak cari hak panjang sikit. Ni pendek. Bulan pernah terbelah pada zaman Nabi, Abdullah bin Abbas. Okey, kita tengok sikit yang panjang sikit, cerita yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Okey, Abdullah bin Mas'ud pernah cerita. Cerita apa? Ceritanya dia kata bulan pernah terbelah menjadi 2 pada masa Rasulullah SAW sehingga mereka melihatnya. Mereka melihat, maka Nabi bersabda, saksikanlah. Dan demi yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim, ni pun cerita. Ni pendek juga. Minta maaf, saya nak cari hak panjang sikit. Okey, ni. Imam Al-Baihaqi meriwayatkan, Abu Abdullah bin Al-Hafiz memberitahu kami daripada Abdullah, dia cerita bulan pernah terbelah di Makkah sehingga menjadi 2 bahagian. Lalu orang-orang kafir Quraisy daripada kalangan penduduk Makkah kata, ini adalah sihir yang dilakukan terhadap kamu oleh Ibnu Abi Kabsyah. Tunggulah para musafir. Mereka kata, kita tengok apa cerita orang musafir, kita je ke yang kena sihir ni ataupun orang lain. Kalaulah ada orang musafir datang, cerita benda tu, mereka nampak bulan terbelah tu, maka mereka kata, maka barulah betul. Kalau mereka lihat apa yang kamu lihat, maka yang demikian itu benar adanya. Dan jika mereka, yakni orang musafir, datang daripada luar, datang ke Mekah, mereka tak melihat apa yang kamu lihat, maka yang demikian itu merupakan sihir yang dilakukan terhadap kamu. Jadi dia nak cari juga poin untuk menafikan peristiwa ini. Lalu
diceritakan oleh Abdullah tadi, datanglah para musafir. Jadi bila orang musafir tadi datang sampai seluruh penjuru ditanya, maka mereka jawab, kami melihatnya. Jadi orang musafir yang baru sampai tadi pun melihat peristiwa terbelahnya bulan, maka terbukti bahawa ini adalah benar. Tapi nak ceritanya ibu ayah sekalian, bila begitu mereka pusing balik, mereka kata ini adalah sihir juga kan. Mereka kata inilah sihir, lanjutan sihir. Jadi mereka terus mengatakan bahawa ianya tetap sihir. Ini sihir yang terus menerus. Sihrun mustamir. Jadi mereka cuba menafikan perkara tadi. Okey. Bila sebut tentang peristiwa terbelahnya bulan, ibu ayah sekalian, kita ni dah lama dah tak pergi umrah. Masya Allah. Lama dah kita tak pernah pergi umrah. Kalau pergi umrah, sampai di Mekah tu, sekitar Masjidil Haram, kebiasaannya mutawif akan bawa cerita sikit tentang sejarah yang ada di sekitar Masjidil Haram. Antaranya ialah tentang bukit-bukit yang ada di sekitar Masjidil Haram. Contohnya, sebuah bukit yang berhadapan dengan Bukit Safa dan juga Masjidil Haram, iaitu bukit itu dikenali sebagai Bukit Abi Qubais. Yang tingginya kalau daripada aras laut sekitar 420 meter dan 120 meter daripada aras tanah. Okey, sebab dinamakan sedemikian menurut Al-Azraqi kerana Abu Qubais merupakan orang pertama yang membina bangunan di atas bukit tadi. Nabi SAW pernah bersabda, kata Ibn Abbas, Nabi kata apa? Bumi yang pertama dicipta. Okey, bumi tu dia ada proses. Allah Ta'ala ciptakan bumi tu. Jadi bumi yang pertama Allah Ta'ala cipta awal-awal ialah tapak Kaabah tu. Kan? Kemudian dilebarkan di kawasan sekelilingnya. Manakala bukit pertama yang diciptakan ialah Bukit Abu Qubais. Jadi Jabal Abu Qubais tu dekat dengan ada terawang tu. Jadi disebut bahawa masa zaman jahiliah bukit ini dikenali sebagai bukit namanya Al-Amin, pemegang amanah. Kenapa? Kerana Hajarul Aswad disimpan di dalamnya ketika berlaku taufan pada zaman Nabi Nuh AS. Setelah Nabi Ibrahim bina Kaabah, malaikat Jibril keluarkan Hajarul Aswad daripadanya. Dan dikatakan bukit Abu Qubais ini dikaitkan dengan berlakunya peristiwa bulan terbelah dua. Iaitu salah satu daripada mukjizat Nabi SAW. Sebelahnya kelihatan berada di bukit Abi Qubais. Yang satu lagi itu disebut berada di atas bukit. Sebahagian ada yang kata namanya Qaiqa'an. Ada yang kata namanya Qu'ain. Nama dia pelik sikit sebab bukit tadi tu tempat pernah berlaku peperangan. Jadi bila berlaku peperangan ni, Qu'ain tu sebab dia bertemu, kita kata pedang dengan pedang kan. Bunyi Qu'ain. Jadi dikaitkan dengan nama bukit tadi. So ada yang kata sebelahnya berada di atas Bukit Abi Qubais, ada yang kata Bukit Safa. Wallahu a'lam. So peristiwa itu berlaku di sekitar itu. Cerita tentang zaman Nabi SAW. Okey, kita sambung. Jadi dikaitkan dengan mukjizat tadi dan juga peristiwa atau mukjizat tadi ialah peristiwa yang pernah berlaku pada zaman Nabi SAW. Okey, kita sambung lagi. Allah Ta'ala berfirman, wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Ini yang tadi ni. Seandainya mereka itu kaum musyrikin melihat sesuatu mukjizat, termasuklah mukjizat kita kata mukjizat bulan terbelah tadi, kan? Mereka akan berpaling dan mereka berkata ini adalah sihir yang terus menerus. Walaupun kita kata sebelum berlakunya peristiwa terbelah bulan, mereka nak minta sangat. Mereka minta agar ditunjukkan kekuasaan Allah. Mereka nak tengok bulan terbelah. Tapi bila berlaku bulan terbelah, maka mereka pun menafikan. Jadi inilah yang berlaku pada zaman Nabi SAW. Dan sebenarnya tuduhan sihir ini bukan hanya berlaku pada zaman Nabi. Ia berlaku pada zaman Nabi-Nabi yang lain. Sebab itu kita kata Surah Makkiyah ni banyak cerita tentang Nabi-Nabi dulu. Dan kita lihat peristiwa Nabi-Nabi terdahulu, cabaran mereka walaupun berbeza dari sudut secara detail je, tetapi konsepnya sama. Contoh,
Nabi SAW dituduh sebagai ahli sihir. Nabi-nabi yang lain pun pernah dituduh sebagai ahli sihir. Nabi Musa dengan tongkatnya contohnya. Nabi SAW pernah dituduh sebagai orang gila. Allah Ta'ala datangkan cerita Nabi dulu pun ada yang dituduh sebagai orang gila. Nabi apa? Contoh Nabi Nuh. Satgi kita akan sampai cerita dia. Jadi sebab itu cerita-cerita dalam surah Makkiyah, banyak cerita Nabi-Nabi dulu secara tak langsung dia memujuk Nabi SAW supaya Nabi tak rasa bersendirian. Bukan Nabi je kena uji demikian. Nabi-Nabi dulu pun diuji dengan ujian yang lebih kurang sama. Dan kita akan tengok dalam kisah-kisah yang lain. Okey. Jadi ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, mereka berpaling walaupun pada awalnya mereka minta benda itu, dan bila mereka tengok mereka tak puas hati, mereka kata pula kita tunggu pula orang musafir. Bila orang musafir tu kata ya betul lah tu, tapi bila orang musafir datang ke Mekah pun mengatakan mereka nampak, mereka kona pula. Abu Jahal kata apa dan kaum musyrikin kata apa, ini adalah sihir yang terus menerus. Wa yaqulu sihrum mustamir. Mereka kata apa? Mereka kata ini sihir yang terus menerus. Jadi kita lihat ini adalah salah satu mukjizat Nabi SAW. Orang Mekah bilangan besarnya tetap juga mendustakan Nabi SAW walaupun telah melihat kekuasaan Allah Ta'ala tadi. Jadi ada yang menceritakan ada yang kata siapa yang pergi ke bulan dia boleh nampak lagi. Kan? Atas bulan tu ada macam kesan garisan terbelahnya bulan. Kita kata wallahu a'lam. Kita tak pernah sampai pun. Tapi kita kata tidak mustahil sebab semua ini adalah kerana kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Daripada surah Al-Qamar ini kita akan tengok suatu konsep umum. Apa konsep umumnya? Bahawa tiap-tiap perkara dan urusan itu berakhir dengan ketetapan. Sama ada baik ataupun buruk. Yang baik tetaplah bagi ahlul khair, yakni orang yang buat baik. Adapun yang buruk tetaplah bagi ahli syar, kan, orang yang buat jahat, kan. Jadi kita akan tengok contohnya cerita nabi-nabi terdahulu, ada di kalangan umatnya yang ingkar, mereka dapat balasan buruk. Okay, ini secara umumnya yang boleh kita lihat. Dengan arti kata lain, kalau kita hari ini orang sebut what you give, you get back, kan. Apa yang kau bagi, kamu akan dapat balik. Maka begitulah kalau kita buat apa yang Allah Ta'ala suruh, kita akan dapat kebaikan, dan begitulah sebaliknya. Sebagaimana yang pernah berlaku kepada cerita-cerita umat-umat terdahulu. Kita tengok. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْأَنْبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرٌ. Dan sesungguhnya telah sampai kepada mereka sebahagian berita-berita yang terdapat di dalamnya tegahan daripada melakukan kekufuran. Dan hikmatun balighah fama tughni nuzur. Itulah suatu hikmah yang sempurna, maka peringatan-peringatan itu tidak berguna bagi orang-orang yang ingkar tadi. Jadi kita tengok Allah Subhanahu Wa Taala datangkan beberapa kisah, termasuk dalam surah Al-Qamar ini ada beberapa kisah nabi-nabi terdahulu bagaimana berhadapan dengan kaum ataupun umat yang mendustakan para rasul. Maka akhirnya umat yang mendustakan tadi dihukum oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan azab, dengan siksaan yang menimpa mereka, dan juga telah dibacakan pada mereka di dalam Al-Quran ini. Jadi yang di dalamnya terdapat cegahan, yakni pada kisah-kisah nabi-nabi terdahulu, kisah-kisah terdahulu terdapat larangan. Antaranya ialah yang utama larangan berbuat syirik, larangan buat syirik dan terus menerus dalam kedustaan. Okey, kemudian selanjutnya hikmatun balighah. Itulah suatu hikmah yang sempurna, yakni di dalam petunjuk yang diberikan Allah Ta'ala kepada orang-orang yang diberikannya petunjuk dan penyesatan orang-orang yang Allah Ta'ala sesatkan. Maka peringatan itu tidak berguna bagi mereka. Maksudnya, masihkah peringatan bermanfaat bagi orang-orang yang ditetapkan kesengsaraan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan juga hati mereka dikunci. Hakikatnya sebenarnya Al-Quran dan juga wahyu ini akan menjadi petunjuk kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Contohnya, kalau kita tengok dalam surah Al-An'am, dan Allah Ta'ala sebut lebih kurang, Allah Ta'ala sebut Qul falillahil hujjatul balighah. Falau sya'a lahadakum ajma'in. Katakanlah
Allah mempunyai hujah yang jelas lagi kuat. Maka jika dia mengkehendaki, pasti dia memberi petunjuk kepada kamu semua. Ini yang boleh kita lihat peringatan juga Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-An'am ayat yang ke-149. Okey, kita sambung lagi. Kita tengok pula ayat yang ke-6 hingga ayat yang ke-8 dulu. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Fatawalla anhum yawma yad'u ad-da'i ila syai'in nukur. Khushan absaruhum yakhrujuna minal ajdasi ka'annahum jaradun muntashir. Muhti'ina ila ad-da' yaqulul kafiruna hadha yawmun asir. Allah Ta'ala berfirman, maka berpalinglah engkau daripada mereka. Daripada siapa? Orang-orang yang ingkar tadi. Ingatlah akan hari semasa seorang penyeru, yakni malaikat, menyeru kepada sesuatu yang tidak menyenangkan. Tunduk mata mereka kehinaan semasa keluar daripada perkuburan. Seolah-olah mereka itu belalang yang berterbangan. Mereka datang dengan cepat kepada penyeru itu. Orang-orang kafir berkata, ini adalah hari yang sukar. Jadi kita tengok, ini peristiwa bagaimana yang boleh berlaku pada hari kiamat kelak. Okay, sebelum itu, kita tengok apa yang Allah Ta'ala perintahkan tadi, dan fatawalla anhum. Allah Ta'ala perintahkan Nabi SAW agar berpalinglah kamu daripada mereka. Kan? Jadi mereka ingkar, mereka tuduh Nabi sebagai ahli sihir dan sebagainya, maka Allah Ta'ala perintahkan berpalinglah daripada mereka. Kan? Dan tunggulah. Tunggulah apa? Akan sampai masanya, yakni hari kiamat. Yang pada ketika itu, pada hari kiamat itu, yauma yad'u ad-da'i ila syai'in nukur tadi. Iaitu bagaimana pada hari penyeru berseru kepada sesuatu yang tidak menyenangkan. Dia akan diseru kepada satu benda yang tidak menyenangkan hati orang yang ada pada ketika itu. Kemudian, maksudnya di sini terhadap sesuatu yang tidak disenangi lagi mengerikan, iaitu bagaimana suasana penghisaban semua ujian, kegoncangan dan perkara-perkara yang mengerikan pada ketika itu. Jadi orang kafir yang telah mendengar, mendustakan Nabi, orang-orang ini berpalinglah daripada mereka. Dan juga kita lihat bagaimana suatu peristiwa, yakni peristiwa yang akan menggusarkan manusia, iaitu peristiwa pada hari kiamat. Yang pada ketika itu adanya seruan. Pada hari itu kedengaran suara seorang penyeru, dikaitkan bahawa itulah seruan daripada malaikat Israfil yang meniup sangkakala. Kan? Dia menyeru kepada sesuatu yang tidak menyenangkan. Wahai tulang belulang yang telah reput, sendi-sendi yang telah terputus, daging-daging yang telah berkecai, rambut yang telah berserakan. Sesungguhnya Allah Ta'ala perintahkan kamu semuanya berhimpun untuk dibicarakan, yakni dihisap. Maka kejadian inilah satu kejadian yang sangat menyerukan. Bila seruan tadi dipanggil, maka bersegeralah tulang belulang dan segala-galanya tadi keluar daripada kuburan mereka masing-masing. Dalam keadaan orang kafir pada ketika itu tertunduk mata mereka kehinaan. Tak berani angkat kepala. Kan? Kenapa? Kerana takut yang bersangatan. Dan semasa mereka bangkit keluar daripada kuburan, keadaan mereka seperti binatang, yakni seperti belalang. Yang belalang ini sifat dia apa? Dia segera berterbangan. Terbangan ke ufuk dengan tidak menentu perginya, bingung tak tahu tempat ditujunya, namun mereka datang juga dengan sangat cepat menuju ke arah suara yang menyeru tadi. Tapi mereka menjulurkan leher. Lekas-lekas mereka nak tahu tanpa bertangguh. Bila mereka sedar tentang hari yang menggemparkan ini, maka pada ketika itulah orang-orang kafir mengatakan bahawa ini adalah satu hari yang sukar. Satu hari yang mereka pernah dustakan tapi benar-benar berlaku. Dan ini adalah suatu benda yang sukar. Kenapa semasa mereka hidup mereka ingkar dan mereka akan beroleh sesuatu benda yang susah pada hari kiamat. Kata Al-Khazin,
ayat ini mengisyaratkan bahawa pada hari itu amat berat dirasakan oleh orang kafir, tetapi tidak pula bagi orang-orang yang beriman. Allah Ta'ala bagi beza apa yang dirasai oleh orang-orang kafir dan juga orang-orang yang beriman. Orang kafir pada ketika itu akan berada dalam kesukaran. Saya minum sekejap. Okey. Mari kita beralih kepada ayat yang keseterusnya. Kumpulan ayat yang keseterusnya yang saya maksudkan ialah ayat yang ke-19 sampai ayat yang ke-9 sampai ayat yang ke-17. Mari kita tengok. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kadzabat qablahum qaum Nuhin fakazzabu 'abdana wa qalu majnunun wazdujir. Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Fatahna abwabas samaa'i bima'in munhamir. Fajjarna al-arda 'uyunan faltaqal ma'u 'ala amrin qad qadir. وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركنا آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر." Okey, kita tengok Allah Subhanahu wa taala berfirman. Sebelum mereka, yakni orang-orang musyrikin Makkah, sebelum ini kaum Nuh telah pun mendustakan Nabi Nuh alaihi salam. Maka mereka mendustakan hamba kami, kata Allah, yakni Nuh itu, dengan mengatakan orang gila dan dia telah dimarahi. Maka dia mengadu kepada Tuhannya bahawasanya aku ini adalah orang yang dikalahkan, oleh sebab itu tolonglah bela aku. Allah Subhanahu wa taala pada ketika itu membukakan pintu-pintu langit dengan menurunkan air hujan yang mencurah-curah. Dan kami, kata Allah, memancarkan bumi menjadi mata air. Maka berhimpunlah air itu membuat tugasnya yang sudah ditetapkan. Dan kami, kata Allah, angkut Nuh ke atas bahtera yang diperbuat daripada papan-papan kayu dan paku. Belayarlah dia di bawah pengawasan kami sebagai balasan kepada orang Nuh yang keadaannya diingkari kaumnya. Sesungguhnya telah kami jadikan peristiwa itu sebagai tauladan. Maka adakah terdapat orang yang mengingati, yakni hendak meneladaninya? Maka alangkah dahsyatnya azab dan ancamanku, kata Allah. Sesungguhnya kami, kata Allah, telah memudahkan Al-Quran untuk menjadi pelajaran. Maka adakah terdapat orang yang mahu mengambilnya menjadi pelajaran? Jadi kita tengok bagaimana kisah di sini Allah Ta'ala menceritakan tentang bagaimana kaum awal yang pernah mendustakan Rasul mereka terdahulu, yakni Nabi Nuh alaihi salam. Jadi kita baca cerita Nabi Nuh ini dalam pelbagai surah. Ada surah sendiri nama khusus nama Nabi Nuh alaihi salam. Apa yang berlaku? Diceritakan bahawa kaum Nabi Nuh juga pernah mengatakan pada Nabi Nuh sebagai orang gila. Dan kalau kita baca dalam surah Al-Qalam pun ada cerita tentang bagaimana orang mengatakan Nabi Muhammad SAW sebagai orang gila. Jadi secara tak langsung dia memujuk Nabi Muhammad SAW, berita gembira pada Nabi, wahai Muhammad, bukan kamu saja, kan? Nabi Nuh juga pernah dituduh gila. Masalahnya mesejnya begitu. Kita ni, ibu ayah sekalian, kalau kita duk tengok kita je, kita rasa berat. Kita rasa berat. Tapi bila tengok orang lain, ada yang lagi berat, kita rasa okey sikit. Kan? Sama juga kalau kita tengok hari ni kan, kita nak masuk Ramadan ni, antara ayat yang masyhur selalu disebut tentang ayat 183 surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus-shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan ke atas umat-umat terdahulu. Kan?
Moga-moga kamu dapat taqwa. Jadi Allah Ta'ala cerita apa? Allah Ta'ala cerita puasa ni bukan kita je kena. Umat dulu pun kena. Ada orang pandang ini sebagai motivasi. Kan? Bila kita tengok kita aja kena, kita rasa berat. Tapi bila tengok orang lain pun ada yang kena, maka kita rasa ringan sikit. Macam kita duk kempen kat cucu kita lah kan. Abang dah 10 tahun ni. Atuk dulu 7 tahun dah puasa penuh. Jadi abang tadi rasa tercabar. Ya atuk dulu boleh. Pasal apa aku tak boleh. Jadi kadang-kadang cerita tentang orang terdahulu ni menjadi motivasi kepada orang yang sekarang. Secara tak langsung. Okey. Jadi kalaulah Nabi SAW didustakan oleh kaumnya, Nabi Nuh dulu pun didustakan oleh kaumnya. Jadi dengar baik-baik wahai musyrikin Mekah. Apa yang berlaku kepada mereka yang mendustakan Rasul terdahulu. Dalam kes cerita Nabi Nuh, kita tengok macam mana Allah Ta'ala datangkan pada mereka suatu musibah. Jadi bila Nabi Nuh, bayangkan hampir 1000 tahun berdakwah pada kaumnya. Dia disakiti. Kan? Mental dan fizikal lah kita kata kan. Dia jadi dituduh dengan tuduhan-tuduhan yang tak elok. Yang ikut dia pula tak ramai. Masya Allah, ini satu ujian. Jadi bila Nabi Nuh tak tahan, maka dia mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kan? Mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Ayat 10 tu, maka dia mengadu pada Tuhannya bahawasanya aku inilah orang yang dikalahkan. Oleh sebab itu, tolonglah membela aku. Jadi, dia mengadu pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia rasa lemah menghadapi dan melawan kaumnya. Maka, diminta pada Allah agar Allah Ta'ala beri bantuan kepadanya menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka Allah Ta'ala mendengar rintihan Nabi Nuh. Mendengar cabaran Nabi Nuh alaihi salam. Maka, apa yang berlaku? Allah Subhanahu Wa Ta'ala datangkan pertolongan pada Nabi Nuh alaihi salam. Dikatakan bahawa perkara ini berlaku setelah berlakunya peristiwa. Peristiwa apa? Ada salah seorang di kalangan kaumnya datang cekik Nabi Nuh sampai dia terguling-guling jatuh pingsan. Maka sampai tahap ini tahap yang sangat melampau. Nabi Nuh mengadu pada Allah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala takdirkan turunkan hujan yang mencurah-curah daripada langit. Itu yang kita tengok dalam ayat yang ke-11 itu. Fafatahna abwabas sama'i bima'im munhamir. Dan lalu kami, kata Allah, bukakan pintu-pintu langit dengan menurunkan air hujan yang mencurah-curah. Fafajjarnal arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Dan kami pancarkan bumi menjadi mata air, maka berhimpunlah air itu membuat tugasnya yang sudah ditetapkan. Jadi, mudah ceritanya ibu ayah sekalian, berlaku banjir besar pada zaman Nabi Nuh alaihi salam. Okey. Sebelum cerita banjir besar ini, kaum Nuh telah diuji dengan kemarau yang dahsyat. Baik itu bila kita baca surah Nuh, kan, baca surah Nuh kita akan jumpa kisah bagaimana Nabi Nuh telah menyeru kaumnya untuk beristighfar. Sebelum peristiwa Nabi Nuh suruh istighfar itu, ialah kaumnya telah diturunkan bala bencana dalam bentuk kemarau. Kita rasa kita panas hari ini. Allah, dulu lagi panas. Jadi bila kemarau, ada yang mengadu pada Nabi Nuh telah mengajak mereka, faqultus taghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhar. Jadi Allah Ta'ala cerita tentang Nabi Nuh telah ajak kaumnya yang diuji dengan kemarau itu untuk istighfar. Dengan istighfar itu, Nabi Nuh alaihi salam cerita tentang kelebihan istighfar. Antaranya Allah Ta'ala boleh turunkan hujan. Allah Ta'ala boleh bagi rezeki, Allah Ta'ala boleh tambah zuriat. Jadi sebelum banjir besar tadi, mereka pernah diuji dengan kemarau. Lepas pada itu, barulah banjir besar pula. Datangnya bala bencana dengan banjir besar, dan banjir besar itu bukan semata-mata air daripada langit. Juga Allah Ta'ala buka pintu-pintu daripada bumi yang menyebabkan berlakunya banjir besar. Jadi banjir besar yang berlaku pada zaman Nabi Nuh alaihi salam datang daripada atas, datang daripada bawah.
Dalam surah yang lain disebut wafarat tanur. Jadi dia datang daripada mana? Antaranya ialah di tempat masak, kan, api. Kan biasanya di tempat masak api tu, maka keluar dari situ terpancarnya mata air sehingga kan berlakunya kemarau tadi. Jadi naudzubillah min zalik. Jadinya banjir besar, minta maaf, bukan kemarau. Jadinya banjir besar. Ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala berfirman, "Wa hamalnahu 'ala dzati alwahin wa dusur." Dan kami angkut Nuh ke atasnya, yakni bahtera yang diperbuat daripada papan-papan kayu dan juga paku. Kan? Jadi Allah Subhanahu wa taala selamatkan Nabi Nuh alaihi salam dan juga kaumnya yang beriman. Tajri bi a'yunina jazaa'an liman kana kufir. Belajarlah dia di bawah pengawasan kami sebagai balasan pada orang Nabi Nuh yang keadaannya diingkari kaumnya. Kemudian Allah Ta'ala berfirman, "Walaqad tarakna ayatan fahal min muddakir." Dan sesungguhnya telah kami jadikan peristiwa itu sebagai teladan, adakah terdapat orang yang mengingati ataupun nak meneladaninya. Jadi Allah Ta'ala buat cerita. Termasuk cerita Nabi Nuh ni pada siapa? Termasuk pada musyrikin Mekah. Termasuk pada umat-umat seterusnya. Kan? Jadi kaum yang kemudian. Jadi kita kata apa? Ia menjadi pengajaran. Bagaimana penghujungnya kepada orang-orang yang ingkar. Ahlus syar tadi. Adapun orang-orang yang baik, kan, maka mereka seperti mana golongan yang telah diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui asbab bahtera Nabi Nuh alaihi salam tadi. Okey, kita tengok lagi. Fakaifa kana azabi wa nuzur, maka alangkah dahsyatnya azabku dan ancaman-ancamanku. Maksudnya bagaimana azab Allah Subhanahu wa taala terhadap orang-orang yang kafir dan kepada orang beriman, Allah Taala selamatkan mereka dalam bahtera Nabi Nuh alaihi salam tadi. Tajri bi'anya jazaa liman kana kufir. Okay, tadi belajarlah dia di bawah sayang kami sebagai balasan pada orang Nuh yang keadaannya diingkari kaumnya. Kemudian walaqad tarakna ayatan fahal min muddakir. Dan sesungguhnya telah kami jadikan peristiwa itu sebagai teladan. Adakah terdapat orang yang mengingati hendak meneladaninya? Maka alangkah dahsyatnya azab dan ancamanku. Sesungguhnya kami, kata Allah, telah memudahkan Al-Quran untuk menjadi pelajaran. Maka adakah terdapat orang-orang yang mahu mengambilnya menjadi pengajaran. Okey, jadi tengok dah tadi bagaimana penghujungnya kisah Nabi Nuh AS apabila Nabi Nuh diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita tengok ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa yang kita harapkan menjadi pengajaran pada kita itulah kesudahan orang-orang yang ingkar kepada para rasul dan sebagainya. Dan di penghujung kisah Nabi Nuh ini disebut sesungguhnya kami, kata Allah, telah memudahkan Al-Quran untuk menjadi pengajaran. Maka adakah terdapat orang-orang yang mahu mengambilnya menjadi pengajaran. Jadi Al-Quran ini satu mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala berikan, dan Allah Taala telah mudahkan ianya menjadi pengajaran pada kita, bahkan menjadi sebutan bagi kita. Okey, saya minta masa sikit dalam seminit dua, saya nak ambil air dia. Sekejap. Okey, kita sambung. Okey, berkaitan dengan walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min muddakir. Ada beberapa perbahasan. Contoh, saya ambil satu, kalau tengok yang kelas tadabbur kalau dalam internet ni, antaranya Ustaz Sya'ari, Ustaz Sya'ari Abdul Rahman. Ustaz Sya'ari kata
Maksudnya apa? Allah Subhanahu Wa Taala permudahkan Al-Quran ini sehingga mudah untuk kita ambil pengajaran. Okey? Wa zakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, dan berikanlah peringatan itu bermanfaat untuk orang beriman. Okey. Di antara kemudahan Al-Quranul Karim untuk mengajari pengajaran, antaranya dalam bentuk apa ibu ayah sekalian? Iaitu dalam bentuk Quran ini Allah Ta'ala jadikan ringkasan-ringkasan. Ringkasan-ringkasan, dan juga Allah Ta'ala bagi kita nampak poin-poin penting. Jadi jangan mengeluh. Awaklah cerita ni ringkas sangat, kan? Cerita Nabi Nuh ni ringkasnya, cerita ni tak detail lah. Kita nak tahu detail, kan? Tapi Al-Quran ni Allah Ta'ala permudahkan, ringkaskan dia, bagi kita nampak poin-poin penting, pengajaran penting. Allah Ta'ala tak panjang-panjangkan dengan perkara-perkara yang kurang penting. Kita tak puas hati. Nabi Nuh ni, kayu nak buat bahtera dia, kayu apa? Jadilah perbahasan pula, kan? Ada yang kempen kayu koka dan sebagainya, kan? Jadi pakat ambil kesempatan dan sebagainya. Jadi tak detail, kan? Dalam Quran tak cerita berapa keluasan, kan? Ada bilik air ke tidak atas bahtera tu? Tak detailkan. Sebab Quran hanya mendetailkan benda, Al-Quran hanya menyebut tentang benda-benda penting. Jadi jadilah ringkasan cerita. Dalam surah ni hanya beberapa ayat je contoh cerita Nabi Nuh. Tapi Allah Ta'ala berikan benda-benda yang tersangat penting agar kita dapat fokus kepada pengajarannya. Bayangkan kalau Quran panjang, kan? Kalau cerita di detail, habis kita. Last kali kita tak boleh cari mana yang penting, mana yang tak penting. Yang mana pengajaran ataupun kita asyik membahaskan benda-benda kecil, kan? Jadi kita kata Quran dah bagi benda penting. Pengajaran lain, kenapa Quran ni ringkas sangat? Antara kebaikannya kita apa? Sebab Quran ringkas itulah kita boleh khatam bulan Ramadan. Kalau tak tahulah panjang mana, kan? Kalau cerita Nabi Nuh saja setebal Quran sekarang ni, kan? Cerita Nabi Nuh saja campur-campur cerita Ashabul Kahfi lagi semua. Pakai tak khatam dah kita bulan Ramadan, kan? Sebab apa? Hak tebal tu pun ada orang tak khatam, kan? Lagi-lagi lah kalau ceritanya panjang, pakai tak buka langsung lah Quran kita ni. Jadi ada begitu. Yang keduanya, ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ada yang memandang di sebalik walaqad yassarnal Quran ini, Allah Ta'ala permudahkan, termasuklah Allah Ta'ala permudahkan lidah kita untuk membacanya. Ibu ayah sekalian, bayangkan kalaulah kita tak pandai, tak faham bahasa Cina, tak boleh baca surat khabar Cina. Kita tak faham bahasa Tamil, tak boleh kita nak baca surat khabar Tamil. Tapi kita ni bahasa Arab taklah pandai sangat. Ada sikit-sikit perkataan, kan? Ana, nahnu, ana, anta tu boleh sikit-sikit. Tapi Allah Ta'ala permudahkan, Masya Allah, hebatnya Quran ini, kita boleh baca Quran walaupun tak faham. Walaupun tak faham, mudah lidah kita untuk baca. Kita ni bukan orang Arab, tapi Masya Allah, kita boleh belajar Quran sebutan-sebutan, kan? Di sebalik itu, bagaimana hikmah Allah Ta'ala mempermudahkan hambanya. Contohnya dalam sebuah hadis, Nabi sebut, Inna hadzal Qur'ana unzila ala sab'ati ahruf. Kan? Hadis yang begitu masyhur, sesungguhnya Quran ini diturunkan dengan 7 huruf. 7 huruf yang dimaksudkan bukan hanya 7 huruf, iaitu 7 dialek ataupun bahasanya. Kan? Ada orang dia cuba bahaskan 7 ni, dia kata qiraat sab'ah, kan? Qiraat 7. Itu hanya satu bahagian pembincangan. Ada yang berpandangan ada tak kurang daripada 35 syarah perbahasan tentang hadis Quran diturun dalam 7 huruf ini. Salah satunya yang saya boleh ambil pengajaran pada kita hari ini, ibu ayah sekalian, Allah Ta'ala permudahkan sehingga kan kita kata manusia boleh membacanya daripada pelbagai latar belakang, walaupun bukan orang Arab, walaupun kita kata tak baca macam orang Arab, tapi kita kata Allah Ta'ala mempermudahkan. Dia sebalik 7 bacaan ataupun 7 bahasa tadi. Ada yang kata 7 tu spesifik 7. Ada yang kata 7 tu maksudnya banyak, kan? Sehingga kan pelbagai latar belakang, hatta orang Arab sendiri, orang Mekah sendiri pun, kita kata orang Arab sendiri pun dia ada pula sebutan yang beza-beza.
Kan? Ada yang daripada sana, daripada sini, masih lagi berbeza-beza. Lagi-lagilah kita ni orang Melayu. Tetapi nak ceritanya ibu ayah sekalian, rahman Allah Ta'ala turunkan di sebalik yang dikata ketujuh huruf tadi, Allah Ta'ala mempermudahkan, menjadi rahmat, mudah bagi kita. Walaupun ialah bunyi Melayu lagi, bunyi Jawa lagi, tapi yakinlah ia menjadi rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pernah berlaku satu ketika Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu mendengar seorang sahabat ni baca Quran. Kan? Baca Quran. Masya Allah. Jadi dia rasa macam lain dengan apa yang dia dapat daripada Nabi. Tarik tangan sahabat tu bawa berjumpa dengan Nabi. Dia kata, wahai Rasulullah, dia ni baca salah. Dan lalu Nabi suruh sahabat ni baca, suruh Umar baca. Walaupun berbeza, Nabi kata dua-dua betul. Kerana apa? Quran diturunkan dalam 7 huruf. Okey. Janganlah kita hanya memandang konteks 7 huruf ini, maksudnya ia menjadi suatu benda yang sukar. Tetapi lihatlah rahmat di sebaliknya. Sehingga kan di sebalik itu ada cerita Nabi SAW memberi gambaran di sebalik 7 huruf tadi ialah suatu kemudahan. Ialah kita nak sebut payah kan, tapi ada ganjaran untuk kita. Maka ibu ayah sekalian, di sebalik bacaan Al-Quran kita, Nabi SAW pernah minta ampun kepada Allah di sebalik bacaan kita. Dan Allahumma ghfir li ummati, Nabi sebut 2 kali. Nabi sebut Allah maghfir li ummati 2 kali. Dan Nabi simpan yang ketiga bila ibu ayah sekalian, yang ketiga Nabi berdoa di akhirat kelak. Nabi minta ampun untuk orang yang baca Quran ini. Maka ibu ayah sekalian, dengan arti kata lain, kita ni belajarlah Quran. Sungguh-sungguh belajar Quran. Cumanya janganlah kita ni terlalu menjadi hakim Quran. Hakim apa? Kita duk hukum orang. Kan? Dengar ni kan. Salah. Kha tak tepat tu kan. Janganlah over sangat. Kan? Kadang-kadang ni kita duk over ni sebab kita rasa sebab kita pergi kelas Quran. Orang tu tak pergi kelas Quran. Yang kadang-kadang kita pun masih lagi tak tepat mana pun. Tapi kadang-kadang Masya Allah, jangan kita melampau sehingga akhirnya orang lari daripada Al-Quran. Ni ibu ayah sekalian, peringatan untuk diri saya dan kita semua ni nak masuk ni. Tadarus ni. Tadarus, kawan baca salah, betul kan? Tapi kita kata apa, tengok juga latar belakang orang. Ada orang yang kita nak kena berpada-pada. Orang tu baru nak baca Quran. Kita punya detailnya lebih daripada hakim pertandingan musabaqah tu. Sampai kita tegur dia ni, akhirnya dia kata apa? Itulah first and last tadarus Al-Quran dia. Lari pada Quran. Masya Allah. Padahal kita ni tak tepat mana pun lagi. Ada lagi salah hak nu, ada salah hak ni. Tapi ibu ayah sekalian, lihatlah rahmat Allah permudahkan bab Quran ini. Permudah kita baca walaupun latar belakang berbeza-beza, dan jangan menjadi orang yang mudah menghukum orang lain dalam bab membaca Al-Quran. Kerana Allah begitu rahmat dalam menilai hamba-Nya bab baca Quran. Dan juga Nabi SAW sendiri menonjolkan bagaimana sifat rahmat itu di saat mendengar sahabat-sahabat baca Quran. Itu orang Arab. Yang ada orang kata salah, ada orang salah. Lagi-lagi kita ni orang Melayu, kita kata berpada-padalah. Berpada-padalah. Hakikatnya Quran ini Allah Ta'ala jadikan banyak kemudahan. Hatta ibu ayah sekalian, kalau nak hafal pun, bukan nak katalah, kalau ibu ayah sekalian hafal apa? Matan Syatibi kan, hak jenis hak untuk qiraat tu. Masya Allah kan, ibu ayah sekalian, 2 baris nak hafal matan hak qiraat tu, matan itu lagi susah daripada semuka Quran. Nak cerita apa? Allah permudahkan Quran. Kalau ibu ayah sekalian, carilah surat khabar ke majalah Arab ke, cuba try tengok satu muka yang saiz dengan satu muka Quran kita, bandingkan mana susah nak hafal. Jawapannya yang lebih mudah dihafal ialah Al-Quran. Allah permudahkan. Ini antara kemukjizatan Al-Quran. Moga-moga ibu ayah sekalian, Ramadan menjadi bulan motivasi kita dekat dengan Al-Quran. Ramadan menjadi tempat untuk kita bagi motivasi juga pada orang lain dekat dengan Quran. Ramadan menjadi bulan kita memandang rahmatnya Allah. Janganlah kita terlalu menyempitkan dengan mudah menyusahkan orang dengan Al-Quran Al-Karim. Dan yang paling penting ibu ayah sekalian,
Al-Quran ini Allah Ta'ala jadikan mudah untuk kita dapat petunjuk dengan tadabbur dan sebagainya. Jadi kita upgrade sikit Quran pada bulan Ramadan ni. Kalau dah kita rajin baiki tajwid, kita upgrade sikit dengan adanya tadabbur. Ini benda yang boleh kita semarakkan pada bulan Ramadan. Okey, mari kita sambung. Dua ayat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sambung dengan ayat yang keseterusnya. Kisah yang keseterusnya ialah kisah kaum Ad. Okey, kalau tadi kisah Nabi Nuh alaihi salam, kita beralih kepada kisah yang kedua dalam surah Al-Qamar ini, iaitu kisah kaum Ad. Supaya apa? Orang-orang musyrikin kena ingat, kan? Kalau kamu dustakan Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaum dulu pernah mendustakan nabi mereka dan mereka menerima akibatnya. Tadi cerita Nabi Nuh, kali ini kita tengok pula cerita kaum Ad. Kan? Wa ila adin akhahum Huda. Kan? Allah Ta'ala berfirman, kadzabat adun fa kaifa kana adzabi wa nuzur. Inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmi nahsin mustamir. Tanzi'un nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir. Fa kaifa kana adzabi wa nuzur. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidzikri fahal min muddakir. Kaum Ad pun telah mendustakan pula. Dustakan siapa? Mendustakan nabi mereka, yakni Nabi Hud alaihi salam. Kemudiannya disebut bahawa sesungguhnya kami, yakni Allah, telah meniupkan kepada mereka angin kencang bergemuruh di hari nahas yang menjadi suatu benda yang sial bagi mereka terus menerus. Mencabut manusia seolah-olahnya mereka itu seperti pohon kurma yang tumbang. Maka alangkah dahsyatnya azab dan ancamanku, kata Allah. Sesungguhnya kami telah memudahkan Al-Quran untuk menjadi pengajaran. Maka adakah terdapat orang yang mahu mengambilnya menjadi pengajaran? Dua ayat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okey, tak apa, silakan siapa yang terpaksa keluar. Selamat puasa insya-Allah. Okey, kisah kaum Ad dan juga Nabi Hud alaihi salam. Apa yang berlaku ialah Allah Ta'ala cerita tentang kaum Ad. Kisah cerita kaum Ad ini juga disebut dalam surah-surah yang lain. Nabi mereka Nabi Hud alaihi salam. Jadi kerana mereka mendustakan nabi mereka, maka terlebih dahulu Allah Ta'ala telah seksa mereka sebelum sampainya seksaan hari kiamat. Kalau kita tengok dalam surah yang lain pendetailannya, antara seksaan kaum Ad ini disebut bahawa mereka telah diseksa dengan angin ribut yang sangat kencang, sangat sejuk, dengan suara yang gemuruh. Pada hari nahas, yakni hari yang terus menerus mereka menerima seksaan itu, kecelakaan kepada setiap kaum, sehingga kan tidak ada yang tinggal melainkan binasa belaka. Sedangkan seksaan di dunia itu nanti akan berterusan, disambung dengan akhirat. Waktu itulah kaum Ad yang telah diterbangkan angin ke udara, kemudian dihempaskan pula ke bumi, terhantuk kepala, tengkuk mereka patah, mati bergelimpangan, seolah-olah seperti pohon kurma yang dicabut daripada pangkalnya, dicampak di atas tanah. Begitulah mereka diumpamakan tadi, seperti pohon kurma tadi. Kenapa? Kerana tubuh mereka yang tinggi lampai, besar-besar pula. Bila diterbangkan angin dan dihempaskan ke bumi, kepalanya terhantuk lalu putus, maka tubuhnya tidak akan lagi berkepala. Sudah tentu hebatnya siksaan Allah Ta'ala timpakan ini. Jadi kita tengok kaum Ad ini selalu digambarkan kaum yang besar-besar. Dalam sebuah hadis, Nabi cerita tentang tinggi Nabi Adam AS. Kan? Jadi tinggi Nabi Adam 60 hasta. 60 hasta, dan dari sudut manusia dia akan semakin rendah sampailah umat Nabi Muhammad SAW. Jadi kaum Ad dulu besar juga. Mereka generasi awal. Jadi besar, jadi diumpamakan pula seperti pohon kurma yang besar tu dicabut. Kalau kita tengok dalam surah yang lain, Allah Ta'ala sebut Irama Dhatil Imad, cerita tentang negeri Iram. Iram yang mana negeri kaum Ad
Yang mana ada binaan-binaan yang tiang-tiang mereka tinggi. Okey. Saya ingat beberapa tahun lepas masa kuliah Dr. Ma'rufah di Masjid Al-Hasanah. Lepas tu dia cerita tentang Iraq ni. Dikaitkan ada pengkajian yang telah dibuat oleh orang mutaakhir ini. Tapi dirahsiakan lokasi. Yang mana mereka telah menggali beberapa kedalaman di bawah suatu tempat di padang pasir. Yang akhirnya mereka temui binaan-binaan kaum terdahulu yang dikaitkan dengan Iram. Yang dikaitkan dengan kaum Ad. Masya Allah, bangunan yang tinggi-tinggi, tiang yang tinggi-tinggi. Jadi bayangkan ibu ayah sekalian, zaman itu dah ada bangunan ataupun tiang yang tinggi-tinggi. Maksudnya apa? Allah Ta'ala memberi nikmat pembangunan teknologi pada kaum-kaum tertentu terdahulu. Sampai masanya bila mereka ingkar, Allah binasakan. Bukan semestinya kita kata kita kaum kemudian kita yang paling moden. Ada kaum dulu yang moden. Tapi Allah Ta'ala pernah binasakan mereka. Datang angin, sampainya bila dah angin menenggelamkan bumi ataupun binaan-binaan mereka dalam padang pasir. Jadi nak ceritanya ibu ayah sekalian, bagaimana kaum terdahulu walaupun mempunyai kehebatan tersendiri. Kaum Ad dengan tubuh badan yang besar-besar. Tetapi kerana mereka mendustakan Rasul, mereka juga menerima akibatnya. Apa akibatnya? Allah Subhanahu Wa Ta'ala datangkan angin tadi. Akhirnya angin itu angin yang membinasakan mereka. Jadi kalaulah orang-orang musyrikin Mekah tak nak ambil pengajaran juga, maka mereka juga akan menerima azab siksaan daripada Allah dengan bentuk yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sesuai dengan zamannya. Tuan-tuan ibu ayah dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bila tengok demikian, kita kata untungnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untungnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Asbab kedatangan Nabi, maka kita tidak diazab sebagaimana umat-umat terdahulu. Buat salah, Allah Ta'ala azab terus. Sebagaimana kaum Ad dan juga kaum Nabi Nuh alaihi salam yang kita bacakan tadi. Okay, kita tengok sikit lagi. Ibu ayah sekalian, kita tengok pula kaum Samud. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "Kadzabat Samud bin nuzur, faqalu abasharan minna wahidan nattabi'uhu inna idzal lafi dhalalin wa su'ur. Aulqiya adh-dhikru 'alayhi min bainina bal huwa kadzdzabun ashir. Saya'lamuna ghadan minal kadzdzabul ashir. Inna mursilun naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir. Nabbi'hum annal ma'a qismatun bainahum. Kulli shirbin muhtadar. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر." Okey, ibu ayah sekalian, kita akan jumpa beberapa tempat ayat walaqad yassarnal qur'ana lidzikri fahal min muddakir, termasuklah dalam kisah kaum Ad tadi. Okey. Kali ini kita tengok berkaitan dengan kisah kaum Samud. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, kaum Samud juga telah mendustakan para rasulnya. Kan? Maka mereka berkata, adakah manusia yang hanya seorang daripada kita ini akan kita ikuti? Sesungguhnya kita kalau begitu memang dalam kesesatan dan gila. Kan? Adakah wahyu ini diturunkan kepadanya di antara kita? Sebaliknya dia adalah seorang yang amat pendusta lagi sombong. Esok mereka akan mengetahui siapakah sebenarnya orang yang amat pendusta lagi sombong. Sesungguhnya kami akan mengirimkan unta betina menjadi ujian bagi mereka. Maka tunggulah dan sabarlah. Dan beritakanlah kepada mereka bahawa sesungguhnya air itu terbahagi di antara mereka dengan unta. Tiap-tiap giliran minum dihadiri oleh orang yang mempunyai giliran. Maka mereka memanggil kawannya, lalu kawannya menangkap unta itu, kemudian membunuhnya. Alangkah dahsyatnya azab dan ancamanku. Sesungguhnya kami menimpakan ke atas mereka suatu suara yang keras. Maka jadilah mereka seperti rumput kering yang dikumpulkan oleh yang punya kandang binatang. Sesungguhnya kami telah memudahkan Al-Quran untuk menjadi pengajaran. Maka adakah orang yang mahu mengambilnya menjadi pelajaran? Okey.
kisah kaum Nabi Saleh. Ibu ayah sekalian, ayat ini mencerita tentang kaum Samud yang Nabi mereka adalah Nabi Saleh alaihi salam. Yang mana mereka juga mendustakan Nabi Saleh. Kan? Dengan beberapa pendustaan. Mereka menyindirnya. Adakah kita patut ikut orang yang macam kita? Manusia. Bagi mereka, sama je Nabi Saleh dengan mereka. Kan? Jadi kenapa nak ikut orang yang macam ni? Kan? Bahkan Nabi Saleh ini bukanlah bangsawan sebagaimana sebahagian mereka, bukan pembesar sebagaimana sebahagian mereka. Jadi sedangkan mereka ni orang ramai, apakah mereka mesti ikut Nabi Saleh ini? Jadi mereka mengata demikian kerana dipengaruhi oleh sifat hasad dengki. Mereka dengki kerana mereka rasa pelik. Ada bangsa manusia yang sebahagiannya melebihi sebahagian yang lain. Mereka tidak menyedari bahawa kelebihan seorang itu sebenarnya berpunca daripada kehendak Allah yang dikurniakan pada siapa yang Allah Ta'ala kehendaki dengan memancarkan hidayah pada siapa yang diredainya. Jadi mereka mengatakan lagi, sesungguhnya kita kalaulah ikut dia dan ikut Saleh ini, kita ni dalam kesesatan dan juga gila. Maksudnya mengikuti petunjuk Rasul adalah kesilapan bagi mereka dan perbuatan gila pada anggapan mereka. Kata mereka lagi, adakah wahyu itu diturunkan oleh Allah kepada Saleh seorang ini, dan tidak pula kepada orang lain yang ada di kalangan kita, yang mana kita lebih kaya kerana banyak harta, hidup lebih senang? Tidak mungkin hal ini berlaku. Bagi mereka, Nabi Saleh tak ada istimewa pun. Jadi kenapa pula nak bagi pada Nabi Saleh ini? Jadi apa yang berlaku, tidak mungkin hal ini berlaku bagi mereka. Sebaliknya, mereka merasakan Nabi Saleh mendakwa dirinya sebagai Rasul dan ini adalah orang yang paling pendusta, lagi pula nak menyombong. Jadi dia memang sengaja nak mencari pengaruh, nak jadi pemimpin. Ini bagi mereka. Jadi kata-kata mereka ini ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana esok di akhirat mereka akan mengetahui siapa yang benar, siapa yang salah. Siapa sebenarnya pendusta, siapa yang sebenarnya sombong. Adakah Nabi Saleh ataupun kaum Samud itu sendiri. Dan Allah Ta'ala terangkan, sesungguhnya Allah Ta'ala akan kirimkan suatu ujian, iaitu dalam bentuk unta betina. Bagaimana unta betina ini besar, kan? Besar yang keluar daripada sebuah batu besar, menepati dengan permintaan mereka. Mereka nak tengok kalau betul lah Nabi Saleh ini betul, mana dia bukti. Maka Allah Ta'ala tunjukkan satu mukjizat Nabi Saleh keluarnya unta daripada batu. Kan? Iaitulah mukjizat bagi Nabi Saleh sebagai bukti dia seorang Rasul. Maka kita kata Allah Ta'ala suruh Nabi Saleh untuk tunggu dan sabarlah. Ini merupakan kata sisipan daripada Allah pada Nabi Saleh. Suruh dia tunggu dengan memperhatikan apa saja yang akan berlaku, apa saja yang akan Allah Ta'ala tentukan kepada kaum Samud ini. Kemudian, disuruh memberitahu kepada kaum Samud bahawa di sana ada jadual yang mereka mesti patuhi. Jadual apa? Jadual ambil air. Kalau jadual hari itu jadual unta, mereka tak boleh ambil air. Mereka kena ambil esok. Itulah penggiliran yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka mesti bergilir. Tapi apa yang berlaku, kata Ibn Abbas, jika datang giliran hari mereka minum air, sedikit pun unta itu tidak minumnya. Ini ditaati oleh unta tadi. Malahan memberi pula minum susu kepada mereka. Kan? Menyebabkan mereka dalam kenikmatan. Bila datang giliran unta itu minum air di telaga itu, diminumlah semua airnya sehingga tidak ada lagi yang tinggal. Begitulah giliran yang berlaku. Kemudian diceritakan setelah beberapa ketika ada suatu kabilah yang paling celaka di antara kaum Samud, yang seorang itu namanya Qudar bin Salif. Dia berpakat untuk membunuh unta betina itu. Unta itu ditangkap lalu dibunuh dengan pedangnya tanpa mengendahkan larangan Allah Ta'ala untuk tidak mengganggu unta tadi. Maka alangkah dahsyatnya azab dan ancaman Allah yang menimpa mereka. Mereka dipanah oleh suatu jeritan yang sangat keras. Sekali saja jeritan daripada suara Jibril alaihi salam, maka menyebabkan mereka binasa, seolah-olah seperti rumput kering yang dikumpulkan oleh orang-orang yang memiliki kandang binatang. Rumput kering ini dikumpulkan untuk binatang ternak. Jadi kisah ini diakhiri juga dengan mengulangi lagi akan kurniaan Allah Ta'ala kepada manusia, iaitu Allah mempermudahkan Al-Quran sebagai pengajaran. Bahkan Allah Ta'ala memudahkan Quran untuk dipelajari sama ada oleh kanak-kanak, oleh orang dewasa,
sama ada orang Arab ataupun orang bukan Arab. Quran itu sedia mudah dihafal oleh orang yang menghafal. Memahami untuk orang yang pelajari. Maka ialah pangkal kebahagiaan dunia dan di akhirat. Oleh sebab itu, mereka diingatkan alangkah sedikitnya orang yang nak mengambil pengajaran daripada Al-Quran Al-Karim. Maka, ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, marilah kita memandang sebenarnya Allah Ta'ala telah mempermudahkan kita dengan segala kemudahan. Ibu ayah sekalian, jom kita muhasabah. Kita daripada kecil dulu sampai umur sekarang, sebenarnya Allah Ta'ala telah mempermudahkan lorong-lorong kita untuk mendekati Al-Quran. Maka syukurlah di atas kenikmatan. Ada di kalangan kita mungkin dulu tak baca Quran pun, hari ini Allah Ta'ala permudah boleh kita baca Quran. Dulu tak sempat nak pergi kelas-kelas Quran. Hari ini Allah Ta'ala permudahkan. Kalau dulu tak sempat untuk menghayati Quran, hari ini Allah Ta'ala bagi peluang untuk kita mendekati, memahami Al-Quran. Maka jom kita sama-sama hayati kenikmatan Allah Ta'ala permudahkan Al-Quran pada kita. Pada masa yang sama, ibu ayah sekalian, di sebalik nikmat yang masih ada ini, nikmat umur kita yang masih ada ini, jom sama-sama kita jadikan ianya sebagai ruang untuk kita terus mendekati Al-Quranul Karim ini. Masya Allah, ibu ayah sekalian, hari ini kalau kita nak dibandingkan dengan orang-orang terdahulu, mungkin berbeza. Kan? Orang dulu payah nak belajar, tapi hari ini Allah Ta'ala permudahkan jalan. Kita dulu sibuk dengan kerja kita, hari ini kita dah pencen, ada peluang, jadi kita ambillah peluang untuk mendekati benda yang Allah telah mudahkan bagi kita. Jadi moga-moga ibu ayah sekalian, saya nak berhenti dulu pada kisah kaum Samud ini. InsyaAllah nanti kita akan sambung pula kepada kisah kaum Lut dan juga seterusnya. InsyaAllah kalau ada rezeki yang pertemuan kita akan datang ni, kita akan habiskan surah Al-Qamar ini InsyaAllah, dan kita akan terus tadabbur lagi. Cumanya marilah sama-sama kita menjadikan peluang, biarlah Ramadan kali ini Ramadan yang lebih baik untuk kita berhubungan dengan Al-Quranul Karim. Ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, bersyukurlah di atas nikmat yang Allah Ta'ala berikan Ramadan pada kita. Kerana apa? Kalau kita tengok tentang sejarah pensyariatan puasa ini, ada sejarahnya. Saya nak ulang sikit. Mungkinlah ibu ayah sekalian dah hayati dah. Dulu masa tadabbur surah Al-Baqarah, ayat 183 sampai yang belakang tu, bersama dengan Ustaz Rashidi. Cumanya kita nak ulang kaji sikit ibu ayah sekalian untuk kita menghargai. Menghargai apa? Menghargai nikmat Allah Ta'ala bagi Ramadan pada kita. Kerana dalam sejarah, Nabi SAW, tengok sejarah penurunan perintah puasa ini berlaku bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban tahun kedua Hijrah. Ibu ayah sekalian, Nabi pergi ke Madinah dalam keadaan beberapa belas bulan itu, beberapa belas bulan itu Nabi masih lagi berpuasa sebagaimana orang yang lain, Ahlul Kitab yang berpuasa. Kan? Iaitu hanya puasa apa? Puasa Ashura. Dan juga ada pandangan mengatakan puasa 3 hari setiap bulan sebelum pensyariatan Ramadan. Dan sebelum itu mereka solat menghadap ke Baitul Maqdis. Bulan Sya'ban tahun kedua Hijrah turunnya kisah pensyariatan peralihan kiblat umat Islam daripada Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram, dan datangnya pensyariatan tentang puasa. Dan awal-awal kita tengok, awal-awal pensyariatan tentang puasa Ramadan dimulakan dengan pilihan. Nabi dengan sahabat masa itu diberi pilihan, nak puasa ataupun bayar fidyah. Yang tak mampu boleh bayar fidyah je. Nah, masa itu nak puasa itu lebih baik. Awal-awalnya Allah Ta'ala bagi kemudahan. Sampai masanya turunnya ayat faman syahida minkumus syahra falyasum. Kan? Tengok ayat 184, 185 macam itulah, boleh tengok atas bawahnya. Turun ayat itu, maka pada ketika itu tidak ada pilihan. Nabi dengan sahabat wajib puasa sepenuhnya sebulan Ramadan. Kecuali orang yang ada sakit, orang yang musafir, ada pengecualian kat situ. Rukhsah. Tapi ibu ayah sekalian, awal-awal puasa Ramadan Nabi dengan sahabat, Allah Ta'ala syariatkan apa? Suatu yang Allah Ta'ala uji, yang berat masa itu. Beratnya apa ibu ayah sekalian? Siapa yang dah tidur, dia tak boleh makan lagi malam. Contoh kan,
Bila dah tidurnya maka dia dah bermula dah puasa. Kan? Kita tak. Nah sekarang ni. Tapi awal-awal tu macam tu. Sahabat-sahabat dia. Sehinggalah contohnya ada satu kisah. Sahabat Nabi namanya Qais. Qais ini, satu hari dia kerja berat. Dia balik kerja apa semua, dia tanya isteri dia, ada makanan tak kita nak buka puasa nanti? Isteri dia kata tak ada, tapi saya akan cari. Isteri dia pun cari makanan. Cari makanan, sampailah bila dia balik, tengok Qais dah tidur. Tertidur sebab letih. Maka bila dah tertidur, maka bermulalah puasa. Maka apa yang berlaku, Qais, dia tak boleh makan lagi setelah dia bangun tidur. Dan sebab masa itu, siapa yang dah tidur, bermulalah puasanya. Kan? Sampailah esoknya, siang harinya, bila terlalu letih, Qais tadi pengsan. Dan kemudiannya turunnya ayat, muka surat sebelahnya itu, وَحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ, sampai bawahnya, cerita tentang, ada di tengah-tengah ayat itu, Allah Ta'ala sebut, وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ. Maka pada ketika itu datangnya keringanan, iaitu puasa ini bermula daripada terbit fajar sampai terbenam matahari. Sampailah pada zaman kita syariatnya begitu. Jadi kalau kita nak banding sejarah awal Nabi dengan sahabat berpuasa, banyak mudah kita ini. Jadi bersyukurlah di atas nikmat tadi, Allah Ta'ala permudahkan urusan kita berpuasa penuh pada bulan Ramadan. Apa yang kita harapkan ibu ayah sekalian? Ramadan yang berbeza. Kan? Ramadan yang masih lagi kita berada dalam norma baru. Tapi kita harapkan norma baru tidak menghalang untuk kita dapat taqwa. Kan? Banyak benda tak boleh sedekah direct, tak apalah order delivery bagi orang buka puasa. Kan? Tahun ni tak ada buka puasa kat masjid, kita order lah kat orang lain pula. Sebab dulu kita boleh bagi duit tabung ihya Ramadan tu untuk orang majlis buka puasa. Tahun ni tak ada majlis buka puasa. Tak apa, order delivery, food panda, hantar makanan pada siapa yang kita nak. Allah itu juga mungkin salah satu jalan dalam norma baru ini untuk kita mengecapi Ramadan yang berbeza daripada tahun-tahun sebelum ini. Tak apalah ibu ayah sekalian, Ramadan yang sama, Ramadan yang berlaku selepas Sya'ban, Ramadan yang berlaku sebelum Syawal, tapi yang kita harapkan ialah tahun ni Ramadan yang tetap terbaik dan lebih baik daripada sebelum-sebelumnya. Jadi saya kira cukup sekadar itu dulu untuk pertemuan kita kali ini. Doakan Allah Ta'ala rezekikan kita untuk kita sambung lagi tadabbur kita dan sama-sama kita doakan agar kita mendapat Ramadan yang terbaik. InsyaAllah Ramadan Karim. Moga-moga kita mencapai pangkat taqwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ma'asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma'asabaka min sayyi'atin fa min nafsi. Yang baik daripada Allah, yang buruk, yang lemah, yang kurang kelemahan diri saya sendiri. Hakikatnya keduanya daripada Allah Subhanahu wa taala, disandarkan ke atas insan yang dhaif lagi hina. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa ja'alna minal ulama'is salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. Subhanakallah wa bihamdika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.